Assalamualaikum semua. Sambil kita pergi makan lah dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mahu berikan api, mahu berikan api, mahu berikan api. Amin. Tak masak kali ni je, lagi kita masak. Lagi kita masak. Ada beg kuning. Ada beg kuning lah. Ya, ada beg kuning. Ni dia. Kita punya bengkong yang baru. Alhamdulillah, tu saja ada pin nombor telefon dekat situ. Siapa yang nak beli bengkong dekat Malaysia, Indonesia, Singapura, kita sekarang dah keluarkan packaging baru. Sebab terlalu banyak yang fake. Gunakan saja punya nama, branding, saja jual dekat dekat Shopee. So, saja nak bagi tahu, ini kita punya apa tu? Packaging yang baru. So, you all boleh belilah. So, you all boleh pin kat situ. Saja ada tak nombor telefon. You all boleh beli, you all boleh call nombor telefon dia ataupun mesej. You all boleh beli. Okay? Style lah gaya star sajak tu. Terima kasih. Tolong share-sharekan sayang. Sebab ni account apa tu? Account TikTok ni. Account apa tu? Keluarga sajak. Diorang apa tu? Buat untuk apa tu? Jual bengkong sajak kan? Itulah kita. Nanti nak masak apa saja anti-anti lawa. Terima kasih. Jadi kita nak buat kuih. Kita nak buat kuih eh. Kuih apa? Selepas saja makan ni lah. Kalau orang beli nanti banyak dapat harga diskaun. Okay. Sedap tak? Makan yang penyek. Ayam penyek kakak. Ayam penyek bandit. Ayam penyek kita cakap. Ayam penyek. Siapa nak? Beli betul saja. Ini dia. RM149.60 sahaja. Mas Ayu. Ramai yang tanya kan, ni kalau nak kahwin ni susah sangatlah pakai terletak je badan. Kejap ni sayang. Tengah makan ni sabar eh. Kita makan pun kita buat live. Sampai tu tengok lah. Harga masih sama. RM149.60. Tapi kalau you beli kat TikTok lagi murah kot. Follow akaun TikTok yang ni. No Sajak Legacy M1. You all boleh beli beg kuning kat sana. Ya. Tak yang kita tak jual pun. Kita tukar, kita tukar packaging baru. Kita dah tukar packaging baru sayang.
Saya nyampe ngeyak. Bandit. Kok iya je kita layan tadi ni ya? Terima kasih bagi dia, thank you. Terima kasih sangat-sangat. Salam daun keladi. Ini kita yang masak ya. Terima kasih. Oh, mang kancing. Duduk lagi ayam ni. Sedapnya. Sajuk tabungnya ada plan ke? Kemana? Kemana? Tak ada. Itu saja kecil sayang. Satu pak pusingnya sampai bosan ya sayang. Murah. Bisa. Ya udah ada tuh bebek kuningnya. Pedasnya. Elok kan? Sayur yang bengkong. Thank you sisi bagi lagi. Nak habis tak? Menggigit tak makan?